قد كفاني علم ربي من سؤال. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Kita sambung kita punya pengajian hadis berkenaan dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dalam minggu yang lalu kita perbahaskan beberapa hadis yang mempunyai hubung kait dengan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu diketahui kalau akhlak itu adalah satu pemberian yang terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki. Di dalam hadis seorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang apakah pemberian yang paling besar didapat oleh seorang hamba. Nabi menjawab, tidak ada satu pemberian yang didapat oleh seorang hamba itu yang lebih berharga daripada akhlak yang baik. Saya bahaskan dalam kelas yang lalu kalau akhlak itu adalah menjadi satu, bila mana sudah menjadi satu tabiat kepada seseorang, boleh menjadi satu tabiat kepada seseorang dengan melalui kebiasaan. yakni bila mana membiasakan diri untuk berakhlak yang baik, lama kelamaan perbuatan itu menjadi satu hal sebati dengan kita, menjadi perangai kita tanpa kita berusaha untuk memaksakan diri berbuat hal baik itu. Dah menjadi sifat semula jadi, tapi memerlukan kepada kita satu usaha. yakni seseorang ingin bersabar atau seorang bila mana ingin menjadi penyabar, melatih diri untuk bersabar. Bila mana seseorang ingin menjadi seorang yang pemurah, melatih diri untuk suka memberi. Bila mana seseorang itu ingin menjadi pemaaf, berlatih untuk suka kerap memberi maaf. Bila mana seseorang ingin melatih diri, ingin mempunyai sifat ringan di dalam memberikan bantuan kepada orang lain, belajar melatih diri untuk membantu. Lama kelamaan perbuatan yang awalnya itu dipaksa, dia lama kelamaan akan menjadi sifat kebiasaan, menjadi habit dan menjadi satu perkara yang mudah untuk kita berbuat tanpa dipaksa. Tapi bermula dengan memaksa, berusaha terlebih dahulu. Ianya adalah berbeza dengan sifat yang memang semula jadi Allah bagi kepada dia. Contohnya orang punya sifat halim, santun, yang didapat oleh orang itu tanpa berusaha. Ini sifat yang Allah hadiahkan kepada seseorang, terus Allah bagi macam tu. Tapi orang yang tidak punya sifat penyantun, bukan tak boleh untuk menjadi penyantun, dia boleh, tapi perlu kepada usaha. Jadi ada orang yang mempunyai sifat-sifat baik, Allah bagi langsung. Ada orang yang mempunyai sifat-sifat yang baik dengan muktasab, yakni dengan berusaha mencari. Maka masing-masing tahu dirinya sendiri. Saya tahu diri saya, dan semuanya hadir di sini pun tahu diri sendiri. Di manakah kekurangan daripada nilai-nilai murni yang tak ada kepada kita. Yang ada, alhamdulillah Allah bagi. Tapi yang tak ada, cari. Dengan apa? Dengan melatih diri, dengan riyadhah. Maka dengan riyadhah itu dia akan dapat apa yang dicari daripada sifat-sifat yang baik. Demikian makna hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada satu pemberian yang lebih berharga diberikan oleh Allah kepada seorang hamba yang lebih berharga daripada akhlak yang baik. Salah satu cara atau sebab atau usaha seseorang boleh menghiasi diri dengan sifat yang baik adalah dengan meneladani akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah tujuan utama daripada pengajian pada hari ini atau kelas berkitab,
daripada sifat-sifat murni baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani dan juga Imam Ahmad dan juga Ibnu Asakir, an Abi Abdullah Al-Jadali annahu sa'ala Aisyah radhiyallahu anha كيف كان خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أهله قالت كان أحسن الناس خلقا. Daripada Abi Abdullah Al-Jadali, sesungguhnya beliau bertanya kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha, katanya, bagaimanakah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap ahli keluarganya? Siti Aisyah menjawab, beliau adalah seorang yang paling indah akhlaknya terhadap ahli keluarganya. Diperjelas dengan hadis yang setelahnya, daripada disebutkan dalam kitab atau oleh seorang bernama Al-Imam Al-Kharaiti dan juga dalam kitab yang dituliskan oleh Al-Imam Ibnu Asakir, an Amrata sa'alat Aisyah radhiyallahu anha kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam idza khala ma'a nisa'ih qalat kana karrajuli min rijalikum illa annahu akramun nasi wa alyanun nasi bassaman dhahhaka. Wa fi lafdhin anha kana fi mihnati ahlihi fa idza hadaratis salatu qama fa shalla. Siti Aisyah ditanya oleh seorang wanita bernama Amrah, bagaimanakah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap istri-istrinya? Siti Aisyah menjawab, beliau adalah sama atau umpama suami-suami di antara kamu, yakni kaum wanita di Madinah, yakni sama dengan suami-suami yang lain. Melainkan keistimewaannya yang ada pada beliau, yakni pada Rasulullah, beliau akramun nas, orang yang paling mulia. Wa alyanun nas, yang paling lembut. Bassaman, suka tersenyum. Dhahhaka, kerap tertawa. Kemudian dalam riwayat yang lain, sifat Rasulullah itu kana fi mihnati ahli, suka membantu ahli keluarganya. Akan tetapi bila mana waktu salat tiba, beliau terus bangkit dan salat. Dan ada 3 riwayat di sini disebutkan tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai hubung kait dengan ahli keluarganya. Terlebih dahulu sebelum kita memperbahaskan hadis tentang akhlak Nabi di tengah-tengah keluarga, perawi hadis itu bertanya kepada Siti Aisyah, kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih dilihat oleh sahabat-sahabat Nabi bila mana berada di luar. Bagaimana beliau dengan sahabatnya ketika di masjid, ketika bermusafir, ketika Jumat, ketika berperang, ketika berjalan, ketika yakni semua itu dilakukan oleh baginda Rasulullah bersama dengan para as-sahabah. Dan gerak-gerik tindakan Rasulullah di luar itu sentiasa dipantau oleh as-sahabah. Sehingga Sayyidina Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu wa arda, bila mana bermusafir, ini setelah wafatnya Rasulullah, bila mana beliau bermusafir akan pergi singgah di sebuah tempat, di mana di tempat itu dahulu beliau pernah bermusafir dengan Rasulullah dan Nabi singgah di tempat itu. Maka singgah di tempat itu karena mengingati kebersamaan dengan Rasulullah dahulu ketika bermusafir, singgah di tempat itu, beliau pun singgah di situ.
Karena untuk mengikuti kepada apa yang dibuat oleh Nabi, walaupun terkadang tak ada hajat nak singgah di tempat itu, tak ada keperluan nak singgah, tapi singgah di situ karena mengingati ketika bersama dengan Nabi, Nabi singgah di situ, beliau pun singgah. Yakni mereka mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bukan hanya sekedar kepada sunnah-sunnah yang dilihat dan dinampak fadilatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seperti sunnah-sunnah salat sunnah qabliyah ba'diyah, Nabi buat, kita pun ikut buat. Nabi sunnah puasa Senin Khamis umpama, kita pun ikut puasa dan dinampak fadilahnya pada sunat salat atau salat sunnah puasa atau sedekah. Tetapi sunnah-sunnah ataupun perbuatan yang tidak dinampak ganjarannya yang jelas, seperti meniru pakaian Rasulullah, meniru cara duduk Rasulullah, meniru cara tidur Rasulullah, meniru cara jalan Rasulullah, meniru perawakan Rasulullah. Sehingga para sahabat ketika ingin meniru kepada Rasulullah, tanpa melihat apa fadilah yang boleh didapat daripada perbuatan ketika meniru kepada Rasulullah. Bahkan lebih menakjubkan lagi, mereka ketika ingin meniru Rasulullah, kepada seleranya, apa Nabi punya selera, nak sahabat nak juga meniru selera Nabi, walaupun terkadang tak ada kesamaan. Namanya selera, tak boleh nak dipaksakan. Masing-masing ada selera. Tapi oleh kerana orang yang nak diikut itu adalah Rasulullah, seleranya pun ingin nak sama dengan selera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tak ada orang yang lebih perfect di dalam cara mengikut Rasulullah seperti para as-sahabah. Qala Sayyidina Anas ibn Malik, saya menghidangkan makanan Rasulullah, maka saya nampak Nabi itu kalau dihidangkan makanan, Nabi cari labu terlebih dahulu. Terus nampak labu diambil oleh Nabi. Karena apa? Nabi suka kepada labu. Kata Anas bin Malik, bermula daripada itu saya suka labu. Labu. Tapi Anas bin Malik mula dari itu, dia kata, bila dari itu ketika matanya nampak Nabi cari labu sebab Nabi suka kepada labu, Anas bin Malik kata, mula daripada saya nampak Nabi suka kepada labu, mencari labu ketika makan, mula dari itu saya suka labu. Ini kan selera. Yani sebelum itu tak ada makan labu, tak makan labu biasa Anas bin Malik, tapi bermula nak menjadikan kesukaannya kepada labu setelah tengok Nabi suka kepada labu. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu arda, ketika Nabi berhijrah ke Madinah, singgah di rumah Abu Ayyub. Maka Abu Ayyub menghidangkan makanan. Hari pertama dimakan, makanan itu setelah kebiasaannya Abu Ayyub, hidangan makanannya dimakan oleh Rasulullah. Bila mana dibawa balik dalam, Abu Ayyub dan Ummu Ayyub tengok di mana Nabi menjamah makanan itu, di situ diambil juga berkat oleh Abu Ayyub. Dan Ummu Ayyub di tempat Nabi menjamah makanan, di situ juga diambil dimakan. Nak mengambil berkah tempat Nabi menjamah makanan yang dihidangkan oleh Abu Ayyub. Gal hari kedua, Abu Ayyub menghidangkan makanan yang ada athum, bawang putih atau bawang merah. Maka makanan itu tidak dijamah oleh Nabi, tidak disentuh oleh Nabi. Maka makanan itu ketika dibawa balik, Abu Ayyub cari di mana Nabi letakkan, hulurkan tangannya untuk makan, tak jumpa. Bermakna Nabi tak makan. Maka Abu Ayyub pun susah hati, datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa engkau tidak menyentuh makanan? Gal Nabi bersabda, saya tidak makan ini, yakni diberitahu bawang merah dan bawang putih itu tak dimakan, sebab saya ini unaji, saya ini selalu bercakap
yakni kepada makhluk yang kamu tak nampak, yakni selalu bercakap kepada Jibril alaihissalam, sementara makanan-makanan ini adalah menyebabkan bau mulut tak sedap, maka tak sepatutnya saya bercakap dengan malaikat dengan bau mulut yang tak sedap, maka saya tak akan makan makanan ini. Maka Abu Ayyub mengatakan fakarihtu thawm min yaumih, mulai dari itu saya pun tak nak makan itu bawang putih dan bawang merah. Diikat selera Abu Ayyub Al-Ansari dengan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hal ini adalah para as-sahabah ketika mengikuti Rasulullah adalah setiap gerak-geriknya. Bukan hanya dari segi sunnah-sunnah yang dinampak fadilahnya, tapi dalam perkara-perkara, termasuk perkara-perkara yang biasa dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakaiannya, duduknya, seleranya pun juga sebagaimana dua riwayat yang saya ceritakan sebentar tadi, melihat bagaimana mereka para as-sahabah amat memuliakan Rasulullah sehingga diikat cinta mereka kepada Rasulullah sampai kepada peringkat selera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idzan ini kegiatan Rasulullah berada di luar, dipantau, sehingga Sayyiduna Abdullah ibnu Mas'ud dikenal sahabat Nabi yang mempunyai tubuh badan yang rendah. Dikatakan tak sampai dikatakan tak sampai kepada 2 hasta. Kan mempunyai tubuh badan yang rendah Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Ketika satu hari berjalan, kemudian ada satu tempat yang dahulu Nabi pernah singgah di tempat itu, dan tempat itu ada ranting pokok yang agak rendah, sehingga bila mana seseorang akan melalui tempat itu mesti menundukkan kepalanya supaya tak terhantuk kepala itu dengan dahan pokok itu. Abdullah ibnu Mas'ud orangnya rendah. Kalau lalu di tempat pokok itu tak terhantuk pun kepalanya sebab dia rendah. Tapi bila mana nak lalu di situ, karena ingat Nabi dulu menundukkan kepala, dia pun tundukkan kepala juga. Sampai sedemikian mereka para as-sahabah di dalam menyikapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak seorang pun daripada mereka mengatakan melampaulah itu. Sampai mengikatkan selera, tak seorang pun mereka bercakap melampau. Kita sekarang baru sikit saja puji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini mendewakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agaknya macam mana kalau orang itu hidup di zaman para as-sahabah? Tengok sikap para sahabat kepada Nabi macam tu. Kalau sekarang saja dikatakan mendewakan kepada orang yang memuji Rasulullah, apatah lagi kalau tengok para sahabat, apa lagi nak dikata kepada mereka para sahabat setelah melihat sikap mereka para sahabat terhadap Rasulullah. Kata Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi mengatakan, wallahi ma ra'aitu ahadan yu'azzimu ahadan kata'zimi ashabi Muhammadin Muhammada. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, orang kafir yang masa bercakap ini dalam keadaan kafir. Orang lain juga percakapannya sama, diucapkan ketika berada dalam keadaan kufur. Abu Sufyan, wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Dua kata-kata yang mirip terlontar daripada dua orang dalam keadaan kufur. Yang pertama Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, sebagaimana dalam Sahihul Bukhari. Yang kedua adalah Abu Sufyan sebelum memeluk kepada agama Islam. Urwah bin Mas'ud mengatakan, saya tak pernah tengok orang mengagungkan orang lain umpama sahabat Muhammad mengagungkan Muhammad. Ini Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi mengucap demikian ketika belum memeluk kepada agama Islam. Abu Sufyan ketika menyeksa kepada Zaid ibnu Ad-Dathinnah dengan diikat tangannya, itu Zaid ibnu Ad-Dathinnah, disakiti tubuh badannya satu demi satu sebelum dibunuh. Lalu ketika terakhir akan dibunuh oleh Abu Sufyan, ketika itu belum lagi memeluk kepada agama Islam, Abu Sufyan bertanya kepada Zaid, ya Zaid, unasyidukallah,
wahai Zaid, aku ambil sumpah daripada engkau dengan nama Allah. Mahukah kamu aku tukar tempatmu dengan Muhammad sementara engkau berada di tengah-tengah keluargamu dalam keadaan selamat? Zaid yang darahnya masih mengucur daripada mukanya dan tak larat lagi dah, dia angkat kepalanya sikit, dia mengatakan, cis kamu wahai Abu Sufyan. Saya tidak rida ada satu duri kena kepada kaki Muhammad sementara saya berada aman di tengah-tengah keluarga saya. Satu duri saja saya tak mau. Apatah lagi kamu nak buat macam kepada dia, macam mana kamu buat kepada saya? Abu Sufyan berkata, mula daripada itu, Abu Sufyan berkata, wallahi aku demi Allah aku tak pernah tengok orang cinta kepada Muhammad, kepada orang lain macam mana sahabat Muhammad cinta kepada Muhammad. Ini yang mengucap dua orang yang belum masuk Islam. Kita orang Islam, perkataannya, penilaiannya macam lebih teruk daripada orang bukan Islam. Mengagungkan Rasulullah dikatakan mendewakan Rasulullah. Memuliakan Rasulullah melebihi batasan Rasulullah. Nak dibandingkan dengan sahabat tadi muliakan Rasulullah, apa kita punya kadar, kita punya penghormatan dan pengagungan kepada Rasulullah berbandingkan kepada sahabat yang mengikat selera mereka kepada Rasulullah, gerakan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian semakin seseorang mengenali kepada Rasulullah, semakin dia akan memberikan kemuliaan. Sejauh mana kemuliaan diberikan, Rasulullah adalah tetap berada di atas tinggi kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Dan ini kehidupan Nabi di luar. Kehidupan Nabi dalam rumah siapa yang tahu? Ahli keluarganya. Mereka para as-sahabah yang lebih kerap bersama dengan Nabi di luar rumah, sebab kerap Nabi keberadaannya itu di luar rumah. Lebih banyak mereka para as-sahabah bersama dengan Rasulullah. Akan tetapi tidak menghabiskan peluang mereka para as-sahabah untuk tahu apa yang Nabi buat di dalam rumah. Tapi tak boleh, macam takkan sahabat nak masuk dalam rumah nak tengok Nabi dalam rumah macam mana? Adakah para as-sahabah terus tak ambil peduli tentang apa yang dilakukan oleh Nabi di dalam rumah karena itu adalah hal privasi? As-sahabah nak tahu, sebab ini insan, keberadaannya di dalam rumah adalah privasinya, menjadi hukum hakam kepada umat sepanjang zaman. Mesti meniru kepada insan ini macam mana beliau berada di dalam rumah, supaya kita dapat menyambut pengajaran macam mana kita berada di dalam rumah, supaya keberadaan kita di dalam rumah sama dengan orang yang perfect ni. Supaya kita tahu di mana kita punya batasan kebijakan dan kebaikan kita untuk memimpin rumah tangga. Pepatah yang lepas saya katakan apa? Kalau bercermin jangan bercermin dengan cermin. Nampak kita punya wajah nampak perfect, tapi bercermin dengan orang yang lebih mulia, baru nampak kita punya aib, kita punya kekurangan. Maka mereka para as-sahabah datang kepada istri-istri Nabi, tanya kepada istri Nabi, macam mana di rumah kamu itu? Nabi di dalam rumah itu macam mana? As-sahabah bila mana berada bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana saya katakan adalah penghormatannya luar biasa. Karena mereka para as-sahabah memahami daripada cara Allah Subhanahu wa taala mendidik kepada para as-sahabah cara bersikap kepada Rasulullah. Dengan bagaimana mereka belajar melalui firman-firman Allah cara bersikap dan sopan santun kepada Rasulullah, mereka amat memuliakan dan juga menyanjung kepada Rasulullah. Daripada mana mereka belajar? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dhikum ba'dha. Jangan kamu samakan, kamu panggil kepada Rasulullah ini macam mana kamu panggil satu dengan yang lain. Kawan-kawan panggil apa semua senang panggilan biasa. Dengan Rasulullah jangan sekali-kali panggil sama. Di dalam Al-Quran diberitahukan, la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Kamu jangan sekali-kali bercakap suara kamu intonasinya itu lebih daripada intonasi suara Nabi, jangan lebih.
cara nak memanggil diajar oleh Allah. La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina inah. Jangan sekali-kali kamu masuk ke rumah Nabi kecuali kamu terlebih dahulu mendapatkan izin dan memberi sedekah. Dulu orang nak pergi jumpa dengan Nabi SAW mesti bersedekah terlebih dahulu dan minta izin. Kalau diizinkan baru boleh masuk. Mesti bersedekah dulu nak berjumpa dengan Rasulullah. Ini yang suruh Allah Subhanahu wa taala. Bercakap tak boleh lebih suaranya daripada Nabi. Memanggil tak boleh sama dengan memanggil sama sendiri. Nak berjumpa ada punya protokol. Walaupun akhirnya ayat itu dihapuslah, dimansuh ayat itu. Tapi intinya Allah mengajarkan kepada para sahabat cara berhadapan dengan sopan santun kepada Rasulullah. Makanya as-sahabat bila mana berhadapan dengan Rasulullah, ka'anna fi ru'usihim at-tayr. Seakan-akan di kepala mereka itu ada burung. Burung ini kalau hinggap di tempat yang keras atau tempat yang bergoyang, kalau bergoyang dia terbang. Simbol kepada para sahabat bila mana berada di hadapan Rasulullah khusyuk macam batu, sehingga burung hinggap disangka batu kepalanya itu. Itu simbol bukan bermakna burung ada di atas kepala mereka, tidak. Simbol khusyuknya mereka, tenangnya mereka kalau Nabi sedang bercakap. Kalau duduk di hadapan Nabi SAW, tertumpu semua perhatian kepada Rasulullah. Jadi as-sahabat ketika bersama dengan Nabi segan, hormat, memuliakan kepada Rasulullah. Nak bercakap itu dengan nada yang slow, dengan adab. Yakni karisma Nabi yang begitu hebat. As-sahabat ingin tahu, kalau sikap sahabat saja kepada Rasulullah melihat ini orang yang penuh dengan karisma, agaknya kalau di rumah Nabi itu macam mana? Adakah istri-istri Nabi melihat kepada Nabi macam sahabat melihat kepada Nabi dengan karismanya, segan nak bercakap? Kalau keadaan Nabi dalam rumah itu sama dengan keadaan sahabat kepada Rasulullah SAW, namanya dalam rumah itu kita perlu relax, sembang-sembang, senda gurau, yakni perlu suasana yang berbeza. Maka sahabat ingin tanya kepada istri Nabi, macam mana kamu menyikapi Rasulullah dalam rumah? Kata Siti Aisyah mengatakan, beliau adalah sama dengan suami-suami yang lain yang punya istri. Apa? Basaman dhahaka, suka tersenyum dan suka ketawa. Apa makna suka senyum dan suka ketawa? Yakni tidak nampak kalau masuk dalam rumah itu nak tunjuk garang. Aku kalau tak tunjuk garang nanti aku punya orang rumah ini dia nak tunjuk laki-laki. Lala, Nabi basam, suka tersenyum. Masuk rumah adalah suka tersenyum dan suka artinya ceria. Tidak takut istri-istrinya itu kepada Rasulullah, bukan tidak takut nak berlawan, bukan. Artinya itu tidak menjadikan kedatangan Rasulullah yang menggerunkan orang berada dalam rumah. Macam sebahagian orang kalau nak datang tendang pintu dulu, biar kasih takut orang dalam rumah. Rasulullah tidak. Bila mana datang rumah, beliau akan nampak tersenyum. Bahkan kerap tertawa. Kerap tertawa, apa maknanya kerap tertawa? Bukan Nabi, kalau dia ada dua sifat yang dilakukan oleh Nabi. Kebanyakannya Nabi itu tersenyum. Dan kalau ketawa, maksimum ketawanya Nabi itu nampak gigi gerahamnya. Bukan ketawa dengan suara macam kita kalau ketawa, tak. Nabi kalau ketawa itu sampai gigi gerahamnya nampak. Tapi kalau tersenyum, senyum biasa. As-sahabah meriwayatkan bahwasanya tidak pernah aku tengok orang yang banyak senyum lebih daripada Rasulullah. Yang tak jumpa sesiapa kecuali beliau akan tersenyum. Dan tidak berjumpa dengan sesiapa kecuali beliau memulai dengan salam. Dan tidak berjumpa dengan sesiapa kecuali beliau terlebih dahulu menghulurkan tangannya dan tidak melepaskan, sehingga orang yang disalami itu adalah melepaskan tangannya.
Nak cari di mana macam sifat yang seperti ini di zaman sekarang ini? Ma la yudrak kullu la yudrak kullu. Yang tak boleh dapat diambil semua, jangan tinggalkan semua. Ambil yang termampu, kalau tidak maka semua akan menjadi dongeng belaka. Tak ada kita punya kesan kepada kita yang dinisbahkan sebagai umat kepada orang yang termulia, yang terperfect ini. Idan basam, Nabi itu suka tersenyum, yakni tidak nampak garang di rumahnya. Atau tidak dinampaknya Nabi garang di dalam rumah, atau sifat cerianya Nabi di dalam rumah tidak mengurangkan penghormatan istrinya kepada Nabi. Beliau adalah ceria, tapi pada masa yang sama beliau tegas. Bukan ceria ikut apa semua kerenah orang dalam. Tegas dalam perkara-perkara tertentu dan akan menegur bila mana dinampak daripada orang rumahnya mengambil tindakan yang tidak betul. Kata baginda Rasulullah dalam kitab Al-Adhkar, Imam Nawawi mengatakan, meriwayatkan satu hadis Nabi SAW di dalam rumahnya ketika didatangi oleh istrinya yang bernama Safiyah binti Huyai bin Akhtab. Kebetulan Nabi berada di rumah Siti Aisyah. Maka ketika didatangi terdengar suara ketukan pintu dan diketahui kalau yang datang itu adalah istrinya yang lain, Safiyah, maka timbul rasa cemburu kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Maka Siti Aisyah yang ketika itu terlepas bercakap kepada Rasulullah, hasbuki min Safiyah innaha kadha wa kadha. Apa kamu nak lagi daripada Safiyah itu? Sesungguhnya dia itu begini dan begitu. Yakni dihina, direndahkan. Di dalam riwayat dikatakan bahawa Siti Safiyah itu orangnya agak rendah juga. Apa kamu nak daripada Safiyah? Dia orang yang rendah. Maka Nabi ketika melihat istrinya bercakap demikian mengatakan bahwasanya Safiyah itu adalah rendah, yakni dihina, diperli, dijatuhkan marwahnya. Nabi merah dan mengatakan, lagad gulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lama zajadhu. Kamu telah berkata satu kalimat yang kalau kalimat itu dicampur dengan air lautan akan berubah warna dengan kalimat yang keluar daripada mulut kamu. Tegas dalam hal-hal yang prinsip bercanggah dengan syarak, tak ada orang yang setegas Nabi SAW, walaupun kepada istrinya. Tapi dalam hal-hal kehidupan keseharian, tak ada orang selembut Nabi SAW terhadap ahli keluarganya. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada ahli keluarganya. Aku adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluarga aku, kata Nabi SAW. Tak ada orang yang lebih buruk daripada orang yang tidak betul, yang tidak baik, yang tidak sopan kepada ahli keluarganya. Oleh karena demikian diriwayatkan bagaimana sikap Rasulullah kepada ahli keluarganya. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, basam dhahak, yakni sentiasa ceria. Alyanun nas, lembut kalau nak bercakap dengan ahli keluarganya. Akramun nas, yang paling mulia di antara sekalian manusia. Yang paling mulia dalam apa? Memang kalau dalam segala halnya memang beliau adalah yang paling mulia. Artinya paling mulia di dalam menyikapi kepada ahli keluarganya dengan layanan yang terbaik kepada ahli keluarganya. Macam mana layanan terbaik? Kata Siti Aisyah mengatakan, kana fi mihnati ahlih. Beliau itu suka membantu meringankan kerja orang rumahnya. Dalam riwayat yang lain terkadang menyapu. Kita pernah pegang penyapu sapu rumah? Kita kalau baju kotor kita, lepas sini. Nampak debu sikit di atas kita punya meja, bagi tahu kepada orang rumah ke atau pembantunya, itu kotor, kasih bersih. Pernah tidak ambil kita punya kain, bersihkan sendiri? Karena orang yang lebih baik daripada kita menyapu rumahnya. InsyaAllah kita dengar selepas adzan, insyaAllah.
Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, Rasulullah bila mana berada di dalam rumah adalah suka membantu ahli keluarganya. Terkadang kata beliau, kata Siti Aisyah, beliau menyapu rumahnya atau memungut sampah. Kalau nampak kotor di rumahnya, itu sampah diambil, dipungut, diletakkan tempat yang selamat atau tempat yang menjadi tempat sampah. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Dipraktekkan sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menjaga kebersihan rumah. Yang dijaga kebersihan rumah, beliau sendiri yang turun, beliau sendiri yang membersihkan rumahnya. Terkadang beliau menjahit. Bajunya kalau koyak, dijahit. Kita punya baju kalau koyak, apa kita buat? Kita bagi orang atau kita beli baru? Berapa ramai daripada kita yang pernah jahit baju koyak? Mungkin masukkan benang dalam jarum pun belum pernah kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjahit bajunya sendiri koyak. Bukan hanya baju, kasut dan seliparnya itu kalau rosak ataupun terlepas dijahit sendiri. Nak jahit kasut itu lebih susah berbandingkan nak jahit baju. Dia kasutnya daripada kulit. Itu orang yang jahit kasut itu, tengok macam mana dia punya jarum panjang tu nak masukkan dalam tu kan. Nabi SAW jahit dia punya kasut juga. Artinya beliau mempunyai kepakaran di dalam menjahit. Sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kesibukannya mengurus umat manusia, masih sempat bersihkan rumahnya. Dalam kesibukannya mengurus umat manusia, masih sempat menjahit bajunya. Dalam kesibukannya mengikul wahyu, menyampaikan risalah, masih sempat untuk menjahit kasut dan seliparnya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat pada pribadi Rasulullah satu teladan yang baik. Ini kehidupan beliau di dalam rumahnya. Demikian ungkapan Siti Aisyah tentang keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumahnya. Fa idza hadaratis shalah, tapi kalau salat sudah tiba waktunya, maknanya terus beliau bangkit, yakni pergi ke mana untuk melakukan as-salah. Yani dalam riwayat yang lain, ka'annana la na'rifuhu wa la ya'rifuna. Seakan-akan kami tak kenal kepada beliau, beliau pun tak kenal kepada kami. Yakni bila mana dikumandangkan azan, beliau itu cepat di dalam merespon seruan azan untuk mendatangi masjid dan juga mengimamkan solat bersama dengan para as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Wa anha, dan juga daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, ma kana ahadun ahsana khuluqan min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma da'ahu ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaik. Falidzalika anzalallahu ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim. Siti Aisyah berkata, tidak ada seorang yang lebih indah akhlaknya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diperjelas daripada sudut apakah Rasulullah itu indah akhlaknya. Ma da'ahu ahadun min ashabihi, tidak ada seorang pun daripada sahabatnya memanggil kepada Rasulullah ataupun ahli keluarganya bila mana memanggil kepada Rasulullah. Kalau memanggil itu maknanya daripada tempat yang agak jauh. Illa, melainkan Nabi menjawab dengan kata-kata labbaik. Apa itu artinya labbaik? Kita kalau pergi ke haji, apa kita kata? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Labbaik itu adalah jawaban kepada seruan dengan penuh keridhaan, dengan penuh kegembiraan. Yakni kalau dalam bahasa kita, contoh mudahnya, kalau orang panggil ya Muhammad umpamanya, atau ya Ali umpamanya, ya, atau dipanggil
Ali. Apa? Ali, hamba. Mana yang lebih sopan? Yang last tadi, hamba. Saya. Rasulullah kalau dipanggil, jawabannya bukan na'am. Walaupun itu bahagian daripada jawaban. Rasulullah kalau dipanggil tidak mengatakan ada apa. Tapi dijawab labbaik. Macam mana kita kalau pergi ke haji kita menyebut labbaik? Sebab apa? Sebab Allah menyuruh kepada Nabi Ibrahim untuk menyeru umat manusia supaya pergi ke haji. Jemputannya itu sudah ada. Jemputannya itu sudah dikumandangkan sebelum kita wujud lagi. Peliknya zaman kita sekarang, kenapa tak pergi haji? Belum datang seruan. Seruan sebelum anda lahir sudah diseru oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, wa'adzin finnas. Itu Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah, Allah seru kepada umat manusia. Kata Nabi Ibrahim, ya Allah, macam mana aku nak menyeru? Sementara aku punya suara terhad. Allah menjawab, tugas kamu menyeru, tugasnya menyampaikan. Faham tuh? Seruan sudah ada, sudah lama ada dijemput oleh Nabi Ibrahim. Hanya orang yang mengatakan belum sampai seruan itu adalah yang tidak mahu merespon seruan sehingga disalahkan seruannya. Bukan disalahkan dirinya, patut salahkan diri sendiri, jangan salahkan seruannya belum sampai. Faham tuh? Walihada Nabi bila mana disuruh oleh Allah oleh Nabi Ibrahim wa'adzin finnas, jemputlah, serulah orang datang, maka seorang yang datang itu bila mana memakai ihram, labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, saya respon, saya menyambut seruan engkau wahai Allah. Nabi kalau dipanggil jawabannya labbaik. Yakni jawaban yang begitu sopan. Ketika dipanggil oleh sesiapapun juga yang memanggil kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain dikatakan Nabi kalau dipanggil oleh sesiapa yang memanggilnya adalah kalau menoleh bukan kepalanya saja macam ini, tak dengan badannya sekali. Sebagai hormat kepada yang memanggil. Ya Rasulullah, terus manggil dengan tubuh badannya menoleh ke belakang. Faham dong? Tidak sombong. Tidak takabur, tidak tunjuk dirinya itu hebat, walaupun beliau memang sangat hebat. Lembut dan sikapnya adalah cukup sopan kepada orang lain. Makanya kata Siti Aisyah mengatakan, oleh karena yang demikian dalam menjawab panggilan pun sopan. Makanya kata Siti Aisyah berkata, Allah memuji kepada beliau, wa innaka la'ala khuluqin azim, sungguh engkau wahai Rasulullah berada pada peringkat akhlak yang agung. Subhanallah. Kita kalau nak bahaskan tentang ayat ini, kita tambah 1 jam lagi. Berkenaan dengan apa maksud Allah berfirman, sesungguhnya engkau wahai Rasulullah berada dalam peringkat ketinggian akhlak yang agung. Dia dalam bahasa Arab itu ada namanya huruf pasti. Inna, sesungguhnya. Engkau wahai Rasulullah. La, huruf pasti lagi. Tadi inna huruf pasti, la huruf pasti. Digunakan huruf pasti ini bila mana digunakan lebih daripada bila mana digunakan sekali, menunjukkan tentang pentingnya dan hebatnya sesuatu yang akan diberitahukan dengan menggunakan huruf pasti. Orang kalau kata saya pasti datang adalah memberikan keyakinan kepada orang yang diajak bercakap kalau dirinya itu garanti akan datang. Yakni dia puas hati, dia buat jemputan, nak panggil penceramah. Penceramah itu mengatakan, saya pasti datang. Yang menjemput lega. Pasal dapat jaminan. Kalau tidak ada kata-kata pasti, yang menjemput itu masih 60%, 70%. Tapi kalau saya pasti dan saya yakinkan kamu sekali lagi, saya akan datang. Keyakinannya, leganya, lagi lebih lega.
Kalimat pasti digunakan dalam Al-Quran ingin menunjukkan perkara yang hebat, agung dan mulia. Tengok Allah subhanahu wa ta'ala ketika ingin memberitahukan tentang akhlak Nabi. Wa innaka, sesungguhnya itu kalimat pasti. Engkau wahai Rasulullah. La, huruf pasti. Ala itu di atas. Kalau saya katakan ini apa namanya? Hadhil jawal ala tawilah. Ini handphone, perekam ini sorry. Handphone di atas meja, maknanya di atas. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah pasti berada di atas akhlak yang agung. Dia seseorang itu bila mana ingin menisbahkan, mengatakan sesuatu itu agung, dia bergantung kepada siapa yang menilai. Kalau budak kecil akan menilai sesuatu apa yang dianggap berharga sesuai dengan kapasiti pemikiran budak kecil itu. Budak kecil apa sukanya? PlayStation umpamanya, ataupun game umpamanya. So yang berharga bagi dia adalah seharga itu apa yang dia suka. Kalau remaja dia yang minta lebih berharga lagi. Kalau dia dewasa, kalau dia semakin luas dia punya pengetahuan, yang berharga adalah jauh lebih berharga berbandingkan apa yang berharga di mata kanak-kanak. Diukur dengan siapa yang bercakap. Tapi ini yang bercakap Allah subhanahu wa ta'ala. Akal siapa yang boleh membatasi keagungan akhlak Rasulullah setelah Allah berfirman, sesungguhnya engkau berada dalam ketinggian akhlak yang agung. Yang bagi tahu agung itu Allah subhanahu wa ta'ala. Tak seorang pun dapat membatasi sejauh mana keagungan akhlak Rasulullah. Sehingga dikatakan oleh Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi mengatakan wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Tidak ada di atas muka bumi ini nilai-nilai murni akhlak yang baik melainkan serpihan daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayyib. Saya akan bahas panjang lebar ayat ini karena nak habiskan satu bab tak habis-habis satu bab ini. Su'ila Zaid ibn Thabit an akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam faqal an ayyi akhlaqihi ukhbirukum. Kata Zaid ibn Thabit ditanya, bagaimana pandangan kamu tentang akhlak Rasulullah? Zaid bin Thabit mengatakan, daripada sudut pandang mana aku nak cerita kepada kamu tentang akhlak Rasulullah? Tak jumpa seperfect beliau. Daripada sudut apa aku nak cerita? Yakni tak ada kata-kata yang boleh memadai tentang keluhuran akhlak Nabi sehingga Zaid bin Thabit merasa lemah dirinya untuk menceritakan bagaimana kemuliaan akhlak Rasulullah. Daripada sudut pandang apa aku nak cakap? Kata Zaid bin Thabit, saya adalah tetangganya dan setiap kali datang kepada beliau wahyu, beliau akan panggil kepada saya untuk saya mencatat apa yang telah diwahyukan kepada beliau. Zaid bin Thabit pencatat wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga seorang Jubair ibn Nufair bertanya kepada Siti Aisyah tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah menjawab, kana khuluquhu al-Quran. Apa akhlak Nabi? Al-Quran. Subhanallah. Ketiadaan ungkapan yang sesuai untuk menggambarkan sesuatu maka menyebabkan orang yang nak bercakap tak mampu nak mengungkapkan. Contohnya, kalau makanan itu sedap, macam mana nak gambarkan sedap? Sedap. Tapi kalau sedap, dia lebih daripada sedap.
Tak boleh ada. Macam mana nak mengungkapkan sedap itu atau lebih sedap daripada yang sedap kecuali cara bahasa walaupun lafaznya sama. Sedap atau sangat sedap. Demikian juga akhlak Rasulullah yang susah untuk diungkapkan. Siti Aisyah mengatakan akhlaknya Quran. Pandai-pandai semua sejauh mana orang nak paham Quran, sejauh itu akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam Al-Quran, walau annama fil ardi min syajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah. Kalau aku jadikan di atas muka bumi ini pokok-pokok umpama pena, dan aku jadikan lautan ini adalah umpama dakwat untuk mencatat kalimat Allah, yakni Al-Quran, dan aku lipat gandakan ini lautan dengan 7 kali ganda, maka takkan habis kalimat Allah. Demikian akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Tidak ada satu keindahan yang ada pada seseorang daripada akhlaknya kecuali serpihan daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Sebanyak mana orang nak menceritakan tentang akhlak Rasulullah, orangnya habis, kalimatnya habis, zamannya habis, akhlak Rasulullah belum habis. Ini ungkapan adalah menceritakan tentang kesempurnaan dan keluar biasaan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita nak tahu? Kaji sejarahnya, kaji sirahnya, akan Anda dapati keajaiban yang luar biasa tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Yazid ibn Babanus radhiyallahu anhu qala dakhaltu ala Aisyah radhiyallahu anha faqultu ya ummul mu'minin ma kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalat kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. Apakah akhlak Rasulullah? Dijawab oleh Siti Aisyah, akhlaknya adalah Al-Qur'an. Kemudian Siti Aisyah berkata, ataqra'una surat al-mu'minun? Adakah kamu pernah baca surat al-mu'minun? Si penanya itu mengatakan na'am. Qalat, Siti Aisyah berkata, Iqra, coba baca surat Al-Mu'minun. Maka dibaca, Qad aflahal mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, sampai kepada ayat, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Kata Siti Aisyah mengatakan, apa yang kamu baca itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlaknya seorang beriman, sedekahnya dikeluarkan, salatnya khusyuk, membantu kepada orang lain, menghindarkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ada yang dalam surat Al-Mu'minun, terjemahannya praktikal dinampak pada perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir adalah daripada Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma fi qaulihi ta'ala fa bima rahmatin minallahi linta lahum, dan dengan rahmat Allah, wahai Rasulullah, hendaklah kamu berlemah lembut kepada mereka. Berkatanya, hadza khuluqu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na'atahu Allahu azza wa jalla. Ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran Al-Karim. Akhlaknya adalah Al-Quran Al-Karim, kata Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Ini akhlak Nabi SAW kepada keluarganya, dan akhlak beliau kepada jirannya, dan juga akhlak beliau dalam secara amnya yang perlu kita untuk mengambil daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kata Anas bin Malik yang menceritakan tentang kebiasaan Rasulullah berada di dalam rumah. Kata Anas bin Malik, saya berkhidmat 10 tahun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah saya dimarah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah saya dihardik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan saya kerap melihat beliau itu bila mana berada di tengah-tengah rumahnya adalah berlemah lembut kepada ahli keluarganya beliau, sehingga satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berbaring terlentang macam ni di rumahnya. Lepas tu cucunya Hasan naik di atas dada Rasulullah macam ni. Kemudian budak kecil dia buang air kecil di dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik tengok Hasan buang air kecil di dada Rasulullah, lari ingin mengangkat Hasan daripada dada Rasulullah, ditahan dalam, jangan.
Tidak tahukah kamu kalau orang yang mengganggu dia, yakni menyakiti perasaannya sampai menangis, dia menyakiti aku juga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biarkan dia kasih habis. Atuk menghadapi cucu. Di sini banyak atuk di sini. Gal kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu hari beliau merangkak di punggungnya sini Al Hasan wal Husain naik. Macam kebiasaannya ayah dengan anak lah. Dia merangkak macam tu. Subhanallah. Dalam kesibukannya dengan urusan-urusan yang menjadi amanah dari Allah, tidak mengabaikan apa yang menjadi keperluan kepada ahli keluarganya, termasuk kepada cucu dan cicitnya, untuk bermain dengan mereka. Tak ada kata tak ada masa. Kita tak ada masa. Rasulullah ada masa. Masih sempat bermain. Anas bin Malik tengok Al Hasan bin Husain naik di belakang punggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu warda mengatakan, "Ni'mal markubuk ya Hasan." Sebaik-baik tunggangan adalah tungganganmu wahai Hasan. yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana ada yang lebih baik? Nabi menoleh kepada Anas bin Malik, dan sebaik-baik penunggang adalah mereka berdua di belakang ini. Sikapnya lemah lembut. Bermain dengan cucunya. Ini gambaran yang dikisahkan tentang Rasulullah di tengah-tengah keluarga itu, supaya menjadi cermin kepada kita, karena tak seorang pun daripada kita tak punya keluarga. Kalau kita bukan seorang ayah, mungkin kita ada anak saudara. Mungkin kita nampak budak kecil anak orang lain. Sikap Nabi kepada budak-budak itu macam mana? Satu hari kata Anas bin Malik ketika melihat Nabi, kata Siti Fatimah ketika di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al Hasan Al Husain kalau tidak silap saya, datang mengatakan kepada Rasulullah, "Isgini ya Jad," atau saya nak minum. Nabi ambil air, tuangkan atau susu perah, kemudian diberikan. Ketika diberikan, dihalang oleh Al Hasan. Nak diambil dulu minuman. Maka ditegah oleh Nabi. Tunggu sekejap. Bagi. Kejadian ini disaksikan oleh Siti Fatimah. Kemudian kata Siti Fatimah, "Ya Rasulullah, adakah Husain lebih engkau cintai berbandingkan kepada Hasan?" Kata Nabi, "Tidak, dua-dua sama. Tapi dia minta dulu minum kepada aku bagi yang minta dulu." Diajar juga supaya tidak potong queue. Satu, yang kedua adalah menempatkan siapa yang berhak untuk didahulukan. Yang minta terlebih dahulu didahulukan. Itu yang dilakukan oleh Nabi, dididik rumah tangganya. Baginda Rasul satu hari menyampaikan khutbah. Tengah-tengah khutbah, nampak Hasan keluar daripada pintu rumahnya. Masih kecil macam tu, masih baru boleh berjalan. Orang kanak-kanak kalau baru boleh berjalan tu, nampak dia punya cara berjalan tu cute lah sikit kan. So kalau kita nampak budak kecil baru pandai berjalan, so kita pun macam nak dokong. Nabi turun daripada mimbar, pergi ambil, naik kepada mimbar, lalu membaca Al-Quranul Karim, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta dan anak-anak kamu itu adalah satu dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya menyampaikan khutbah, saya nampak cucu saya berjalan itu, saya tidak dapat mengawal perasaan sehingga saya turun ambil saya punya cucu, saya dokong. Yakni apa maknanya? Rasulullah ingin mengingatkan sikap orang tua kepada anak-anak itu. Kalau tidak diasaskan dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah, sikapnya adalah bercanggah walaupun dengan dasar kasih sayang, tetapi bercanggah dengan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah, maka anak ini atau cucu atau sesiapapun juga boleh membawa kita kepada maksiat dan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan dasar kasih sayang, apa dia nak kita bagi?
Tanpa berpikir apa yang kita bagi adakah mendatangkan manfaat atau tidak. Kononnya, kita sayanglah sama anak-anak. Siapa yang tak sayang kepada anak? Tahu itu ayam? Ayam kalau bertelur banyak itu kan. Kalau sudah telurnya itu menetas dan anaknya banyak, kalau hujan turun, ayam itu akan buka dia punya sayap. Anaknya masuk dalam. Ayam itu juga sayang kepada anak. Tapi tidak diperbolehkan sifat kasih sayang kepada ahli keluarga, anak ataupun sesiapapun juga adalah menyebabkan kita melanggar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat. Kemudian beliau sujud. Menjadi imam. Makmum di belakang pun ikut sujud. Nabi lama sujud. Sehingga sebagian sahabat, apa dah jadi dah dengan Rasulullah? Khawatir Rasulullah sudah kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala, pasal tak biasanya sujud selama itu. Lama akhirnya Nabi bangkit. Allahu akbar. Selesai salam, Nabi beritahu, kamu tahu kenapa saya sujud lama? Tadi masa saya sujud, cucu saya naik di belakang sini. Saya enggan bangkit karena khawatir dia takut jatuh. Maka saya biarkan dia turun sendiri, baru saya bangkit. Rahmat dan sikap yang begitu lemah lembut dan juga mendidik kepada ahli keluarganya, teras atau asas Rasulullah membina ahli keluarganya, istri dan juga anak-anaknya serta cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang berstatus sebagai suami, teladannya Rasulullah. Yang berstatus sebagai ayah, teladannya Rasulullah. Yang berstatus sebagai atuk, teladannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dia berstatus sebagai orang yang melihat anak orang lain, teladannya pun juga Rasulullah. Rasulullah kata seorang sahabat, kalau salat itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau saya terdengar ada bayi menangis di belakang, saya percepat salat saya. Kasihan kepada bayi itu dan kasihan kepada emaknya yang risaukan karena bayinya, anaknya menangis. Rahmat juga kepada anak orang. Tidak ada nilai-nilai murni kecuali kita akan mendapatkan pengajarannya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji lautan akhlak pada Rasulullah. Anda akan berenang dalam keindahan bersama dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang begitu indah dan begitu mulia. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa pertanyaan saya nak jawab ini, kalau tak habis masa insyaallah. Minta pendapat reaksi yang terbaik yang boleh kita buat bila mendengar, membaca tentang orang yang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Reaksi kita kepada orang yang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan keindahan akhlak Rasulullah, bagaimana Rasulullah menyikapi kepada orang yang menghina kepada beliau. Bagaimana Nabi menyikapi kepada orang yang menghina kepada beliau? Beliau dituduh orang gila, dituduh tukang sihir, dituduh pendusta, dituduh kena jin, macam-macam tuduhan kepada beliau. Macam mana sikap beliau sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh as-sahabah untuk membalas makian orang-orang yang memaki, Nabi bersabda, saya diutus bukan sebagai tukang caci maki. Menghadapi kepada orang yang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hindarkan mulut ini daripada memaki kepada orang itu, karena orang yang dimaki itu berhadapan dengan orang yang memaki tak memaki juga. Takkan kita lebih baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tugas kita tidak ada perkara yang lebih baik untuk ditampilkan kepada seseorang yang derhaka kepada Allah, kepada dirinya, apatah lagi kepada Rasulullah, melebihi daripada sikap taat kita kepada Allah terhadap orang yang berbuat bermaksiat kepada Allah terhadap kita ataupun terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balaslah idfa' billati hiya ahsan. Balaslah dengan
yang terbaik. Bukan baik ya, terbaik. Idfa' billati hiya ahsan. Itu konsep Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun dia akan berubah tidak berubah, hidayah bukan kita punya. Kita sebab nak menyampaikan sahaja. Orang itu akan terima tak terima, itu bukan kuasa kita nak mengawal hati orang. Tugas kita menyampaikan. Tugas kita menyampaikan yang benar dengan cara yang benar. Terpulang kepada dia untuk terima atau tidak. Hidayah di tangan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga majlis kita adalah majlis yang diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dijadikan hati ini terhiasi dengan nilai-nilai murni akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tercermin kepada kita dalam tutur kata kita, dalam pandangan kita, dalam penglihatan kita, dalam gerak tindakan kita di rumah kita, kepada istri kita, bagi istri kepada suaminya, orang tua kepada anak, atuk kepada cucu. Bila mudah-mudahan ini adalah dapat dicerminkan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap ahli keluarganya, seperti mana kita mengambil daripada serpihan cahaya akhlak itu untuk kita bersikap positif juga kepada ahli keluarga kita, sehingga ahli keluarga kita itu adalah terbina dengan nilai-nilai dan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan kita berdoa khusus kepada Allah subhanahu wa ta'ala dalam majlis ilmu ini di rumah Allah subhanahu wa ta'ala, berdoa agar supaya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kejelasan kepada apa yang berlaku baru-baru ini yang sudah 4 hari tidak dijumpai MH370. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala bila mana keadaan itu mereka masih akan selamat, mudah-mudahan dikembalikan dengan selamat. Kalaupun tidak, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala golongkan mereka dalam golongan orang-orang yang dirahmati, diangkat darjatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan mereka para syuhada dan ahli keluarganya diberikan oleh Allah ketabahan, kesabaran dan ganjaran akan musibah yang menimpa kepada mereka. Dan bagi kita yang tidak terlibat dari perhubungan ahli keluarga, mengambil iktibar daripada apa yang berlaku, bahwasanya segala sesuatu itu adalah tidak akan terlepas daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, sempurnakan hati ini dengan kemutlakan dan kesempurnaan iman kepada Engkau. Jadikan kami orang-orang yang berserah dan bertawakal kepada Engkau, dan jadikan penghujung kehidupan kami adalah hari yang terbaik ketika kami berjumpa dengan Engkau dalam keadaan Engkau ridha kepada kami. Amin Allahumma amin. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.